أنا أوقع لك رغمة وكان سي هلو دي جيه يكلس بي فا awak pergi awak bawa bersama separuh daripada hidup saya. Awak takut, awak takut saya sunyi. Saya tahu ni awak baik. Saya yang buta. Tak nampak kebaikan yang cuba awak beri. Mungkin saya ego. Tapi saya harap bukannya menjadi punca kami kehilangan awak untuk selama-lama.